Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah inilah semangatnya uh, masyarakat ataupun warga Lenggung yang datang ramai-ramai di dataran Lenggung pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz A'udzu billahi minasy rajim yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat sadaqallahu alazim yang saya hormati uh, tuan ahli parlimen kita yang Muhammad Datuk Samsul yang saya hormati Datuk Haji Syahrani yang saya hormati semua AADO ketua-ketua kampung pemimpin-pemimpin masyarakat Puan Mastura, orang kuat PTPTN kita dan seluruh warga Lenggong yang datang beramai-ramai memenuhi dataran Lenggong sempena dengan ceramah kita santai bersama. Ya semalam di Baling, hari ini di Lenggong pula tuan-tuan dan kita akan membicarakan tentang amanah Amanah dalam pendidikan, amanah di dalam berhutang dan sebagainya. Cerita tentang amanah. Ha, Nombor satu. Bila kita ni kahwin, di antara tujuan kahwin, yang pertamanya ialah untuk dapat anak. Itu ha, tujuan tu. Membanyakkan zuriat. Jadi jangan berkahwin pula tujuannya tak nak anak. Abang, kita kahwin je tau. Anak tak nak. Ha? Kalau abang nak beranak, abang yang beranak. Saya tak nak beranak. Kata suami dia, kalau aku boleh beranak lama dah, aku beranak lehar. Maka tujuan kahwin ni salah satunya ialah mendapat zuriat. Supaya umat Nabi Muhammad jadi ramai. Supaya orang Islam jadi ramai. Supaya orang Islam dominan dalam dunia ni. Sekarang ni orang Islam lebih daripada satu bilion. Tuan-tuan pergi mana pun orang Islam ada. Di Amerika ada orang Islam Di Ethiopia pun ada orang Islam Pergi ke Kanada ada orang Islam Pergi ke Korea ada orang Islam Di mana-mana pun ada orang Islam Lebih daripada 1 bilion Daripada 6 bilion penduduk dunia ini adalah orang Islam Yang merangkumi lebih daripada 57 buah negara Islam 57 buah negara dalam dunia ni saja tuan-tuan adalah negara-negara orang-orang Islam. Dan negara yang paling banyak sekali umat Islam ialah Indonesia. Doa ada 200 juta lebih orang Islam di negara Indonesia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, tujuan kita ialah di antara tujuan kahwin untuk dapat anak. Bila dah dapat anak apa pula amanah yang Allah Ta'ala bagi? Amanah kita sebagai suami, jaga isteri. Dari hujung rambut sampai hujung kaki, kena jaga. Tubuh badan dia tu. Kita jaga isteri kita malam tamar. Malam tamar tu, jaga sungguh, nyamuk sekor pun tak boleh ketik. Dia ambil nu habis muka bini dia marah dekat nyamuk menatang nyamuk sungguh ah oh, tu malam pertama masuk malam ke 40 bulan abang nyamuk ambo ah, taknya mati dah ha kata dia ha tu tu jaga daripada hujung rambut ni sampai hujung kaki isteri sebab dia amanah jaga makan minum dia sebab amanah. Jaga pakaian dia sebab amanah. Jaga ilmu dia amanah. Jaga kesihatan isteri amanah. Sebab tu kalau isteri kita mengadu, abau sakit perut, sakit kepala, sakit perut semua ada abau. Tak larat sungguh lah. Tak boleh masak ke abau. Suami balik masjid, lah mung tak masak ke leha. Pening palau bau sakit. Hmm, tak apalah. Kita makan kat luar, siap-siap. Segi siap cokoh molek pakai. Tegak diri depan pintu. Oh, hmm, tadi mu kata sakit kepala lah apalah. Hmm, dalam tu lega bau. Orang Perak kata nampak benar nipunya. Isteri mengadu sakit kepala, kena cari ubat. Baru ni di negara China ada satu anak dia mengadu sakit kepala berbulan-bulan. Pak dia bawa pergi hospital bila di scan kepala dia rupa-rupanya ada ulat yang dok berjalan jalan dalam kepala. Ulat doktor tahu buat keluar ulat pada kepala ni. Ya Allah. Ulat duk berjalan. Tuan-tuan boleh bayang dah ulat duk jalan krek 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 krek. Bila doktor tanya, ulat ni mari mana? Mu makan apa? Anak dia kata kegemaran dia makan ular panggang ula panggang. Dia mau ambil ula, katok putu, belah perut gi panggang. Tiap-tiap hari makan ula panggang jadi ulat dalam otak. Sebab tu Allah Taala haramkan benda-benda ni. Allah Taala Allah Taala haramkan makan babi. Babi ni bukan boleh sebut lembut babi, tak apa. Dia kena sebut babi. macam ha, gitu. Allah Taala haramkan babi. Allah Ta'ala haramkan binatang yang taring. Allah Ta'ala mengharamkan binatang yang matuk. Allah Ta'ala mengharamkan binatang yang menerekam. Ah ha, tak boleh makan. Saya tengok dalam Facebook tadi, dia mahu hantar gambar. Orang duduk semelih ayam. Bukan semelih dengan pisau. Ni, dia dengan mulut. Dia ambil ayam tu, putuh kepala ayam. Pui. Pui. Pu, eh, Katalah jenis orang apa ni Dia ambil kepala ayam tu Ayam Sebab kita tak faham pula ni TV kita ni seluruh Malaysia ni Dia ambil kepala ayam Dia kike oh, Ni bahasa orang Lenggong kike Dia lagi kike putuh gelepa Lepa Lepas tu dia buang hak dalam mulut ni kepala ayam Puh buang lah tuan Ih, Eh Hak macam ni haram ni Jangan duk bagi isteri kita makan, jangan duk bagi anak kita makan. Sebab siapa? Amanah. Mencari yang halal itu adalah wajib. Halalan tayyibah. Sampailah kepada pendidikan ilmu kepada isteri. Isteri nak mengaji, suami kena sediakan. Abang, oh, saya nak masuk universiti. gi. Mujur sangat menggi. Ha, menggi aku nikah lain, tak pergi pula. Hak isteri nak pergi mengaji, suami duduk larang. Tuan-tuan, isteri saya duduk belajar lagi di universiti. Saya balik ni pukul 2 pagi, pukul 3 pagi dia kan tidur. Duduk tak kata, duduk baca buku. Saya masuk dia buat tak peduli. Dia bukan baca, dia duduk tegak. Buku baca dia. Duduk belajar lagi. Eh tuntuk ilmu ni tuan-tuan Talabul -tuan. ilm Minal mahdi ilal lahdi Tuntuk ilmu daripada dalam buaya Sampai dalam liang lahat Abang-abang ni Nak mengaji lah ni pun boleh Lah ni ada universiti Hak dia buka pengajian untuk kaki tangan kerajaan Kaki tangan swasta orang pencing yang hak kelulusan SPM dia rasa dia nak tambah ilmu lagi dia nak belajar lagi kok-kok dapat ijazah gi masuk boleh orang kapau memboleh gi kita ni dah kata beranak tak boh dah lah nah harakat lah mak cik tak boleh mengaji masuk universiti dia tak boh dah lah nah harakat lah malah mengaji mengaji ni daripada lianglah daripada dalam buayan. Sebab itu orang tua-tua dulu, masa kita duduk kecil, mak kita duduk buai kita, duduk tangguk buai. Duduk tangguk Ana Anaklah ayam turun sepuluh, mati seekor. Tinggal sembilan. Tengok, tu matematik tu. Sepuluh tolak satu tinggal sembilan Dulu-dulu Mari orang sekarang dia buat lagu Hindustan pula Tak polis tembak tak rekena ah, Mari kak dia pula Duk buai anak adik dia Kak mari Awak kat mana Awak awak kat mana Budak tu tak tidur teruk tu, tu, tu. Orang dulu-dulu dia ajar anak tu daripada dalam buai dah ada orang. Dia ajar sifat 20 Dia ajar apa nama Matematik Kita kena belajar sampai mana nu Dalam liang lahak. Sebab tu dalam liang lahak pun Tok Imam duk ajar lagi mayat Hak duk dalam kubur tu Kamu habis Tutup rapat dah kubur Tok Imam duk sila lagu ni Payung ketah atas pelang Oh kita kalau dapat payung ketah tu Bangga lah Payung mayat orang panggil bau semacam lama tak jumpa payung tu. Lah semua payung kertas belaka payung dah. Payung kain lah. Dulu payung kertas. Tu kalau bawa payung tu payung kubur. Dulu-dulu di kubur, boh nas, boh beras, boh gula lah pinggan Kemudian bukuh dengan tu kain sapu tangan putih. Siapa hak baca telkek duk tengok tu dapatlah sepinggan kertas. Allah. Hak duk sebelah tu iman tu pun duk keliling ke? Aku pun dapat gak? Dia kata. Hak duk doa belakang tu iman pun tengah-tengah duk doa. Tiba-tiba duit dapat. Oh dulu-dulu nu Kalau pergi kubur. Pakat duk doa atas kubur nu Ada puak hak bagi duit ni. Bu pejam-pejam mata. Eh duit. Dia siap duk tanya lagi. Siapa tak dapat lagi? Siapa tak dapat lagi? Hakik Oh, belah ni tak apa lagi. Belah ni. ni. Hak tangan duk doa no belah kiri, hak tangan belah kanan ni tak abad kan ni? Ha tu dulu-dulu lah ni tak ada dah. Tu imam duk aja pada mayat. Wahai Muhammad binti Hafsah Lepas kami balik ni akan datang dua malaikat yang hitam kedua-dua malaikatnya yang akan menyuak kamu. Seorang namanya Muka, seorang namanya Nakir Maka janganlah kamu takut Dan getah wahai Muhammad Sebab dia ni pun makhluk Allah Serupa kamu tu Tukang baca telking Dia kanya apa pun Pakai duk celik elio Duk tukar kertas Sampai nak hacur lah buku dia Calik elio Kita senanglah cakap Kita kata soalan pertama dia tanya padamu Marab buka Maka mu jawablah dengan lidah yang fasih Allahu Rabbi. Kalau agak-agak mayat tu boleh jawab. Hak tu imam tu kata apa. Agak-agak dia nak kata apa. Dia dah mati duk cokor Kalau agak-agak mayat tu boleh jawab. Dia kata apa. Mu senang lah cakap mu duk atas. Ni aku hak duk bawah seorang ni. Ya nampak. Pak Sam mayat tu tak boleh jawab. Kalau mayat tu boleh menjawab, tu iman tu pula jadi mayat pula tuan tahu. Tuan-tuan, tu tuntut ilmu. Tanggungjawab kita jaga isteri. Akak-akak pula tanggungjawab akak pada suami senang. Eh? Layan suami. Dah. Layan suami. Ya, abang nak pergi sembahyang, sediakan baju Melayu. Okey. ...duk srekok, mumuang, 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 mumuang. Butang baju ada abang? Okey, buh butang pula. Kepiah nak kepiah, dia ambil kepiah, buh tang Suluk pulau, jadi kuluk pulau duk lagu tu. Tu layan suami. Ya, malam ni abang nak makan tumian, mu masak boleh tak? Okey. Dia akan masak lagi buku lebih tu. Tu nama dia layan suami. Ya, malam besok... Ya, besok pagi Jumaat, jom tidur. Okey, pergi. Bukan yang susah. Oh ya, malam besok Jumaat, besok pagi Jumaat, jom tidur. Jom, dah. Tutup TV, resling, tidur pula. Yang tengok apa-apa lagi. Ada hak duk baca Quran pun ada. Saat lah, bau sikit nak habis ni. Sepuluh lagi, tu dia duk berdegas. Hak laki duk macam ni bila nak habis dia ni. Tak payah sedekallahu alazim gilayan suami. Bukannya susah jadi isteri. Tak susah. Cuma suami ni kena tengok lah Isteri tu buat apa Isteri letih ke Penat ke Tengah duk buat anak ke tu so kira kita sangat lah Ni hak so isteri duk Buat anak kita duk ajak lekas Pihak oh, hosok jemaat Abang duk kira abang tengok budak ni mata hitam ni. Mata bulat hitam ni abang oh, tak tidur lagi. Sabarlah. Gila lah, buat-buat baca Quran ke apa dulu duk kira dia eh. Lelaki pun dia ambil Quran, auzubillahi minasyaitonir Isteri pun mari, abang anak tidur dah. Sadaqallahul azim. Dapat dua ayat. Ah, tuan itu tanggungjawab isteri. Bila dah dapat anak, ah ni dia. Bila dapat anak, kita mak bapak pula tanggungjawab sama-sama pada anak kita. Mula-mula sekali tanggungjawab apa dia? Memberikan nama yang baik kepada anak. Saya hari ini tuan-tuan dalam seminggu Orang hantar nama dekat 10 orang Sehari 2 orang Sehari seorang Kadang sehari 3 orang Ustaz saya nak bubuh nama anak macam ni Elok tak? Ustaz ada makna ada anak ni Ustaz ni nama ni ada makna tak? Bagus Sebab mereka tanya Mereka tanya mereka tanya Sebelum bubuh nama anak Bagus Kadang-kadang nama tak ada Nama tak ada makna Kadang-kadang maknanya kami murtad. Nama sedap. Tapi maksudnya kami murtad dalam bahasa Melayu. Oh, lorak. Pasti puan mokpok murtad pula dah. Nasib baik dia bubuh nama, dia tanya kita. Tuan-tuan, kena bubuh nama yang baik-baik. Sebab ini tanggungjawab kita sebagai mak bapak. Kadang-kadang kita bubuh nama baik-baik. Tetapi kita panggil tak baik. Kita panggil tak baik. Nama Mahmud. Kita panggil Mud. Mahmud tu orang bagus. Kita dah panggil Mud. Oh Mud. Mud ni maknanya cupak. Tu cupak beras. Gini negara Arab. Duk panggil depan tu Arab Mud. Arab pun tengoklah. Cupak dia orang. Apa tu arak menggeleng kepala? Masya Allah. Masya Allah. Heran <tik> tu arak tu Jadi kita boh nama hak baik-baik. Macam nama saya lah. Nama saya Kazim. Wal Kazimin al Ghaiz. Orang yang menahan marah. Kazim ni apa? Orang yang tak marah. Kalau dia marah pun dia simpan dalam hati. Mulut senyum, hati marah, dia simpan. Ha, nah, sebab tu saya tak pernah marah. Kerja saya senyum je. Tak perlu kata apa-apa senyum je. Tuan-tuan, kecemerlangan itu lahir daripada mana? Nombor satu. Kecemerlangan kita dapat anak. Sebelum kita dapat anak, kita kena jadi mak bapak yang cemerlang. Ittaqil maharim. Takun a'badan nas. Nabi kata jangan buat benda haram. Kamu akan jadi orang yang paling kuat ibadat. Nombor satu masa kita nak menikah. Masa kita nak kahwin. Masa kita bercinta. Masa kita bertunang. Jangan buat benda haram. Ni adik-adik ni ramai. Hak belum nikah ni ramai. Tengah duduk cinta sekarang ni. Jangan buat benda haram. Ustaz macam kami nak berjalan gipoh dua tunang kami perempuan boleh tak? Ha? Dua tak boleh. Bawa mak dia, bawa pak dia pergi sekali. Ustaz kami nak tengok wayang ustaz apa oh, boleh tak? Ha? Kami tunang lelaki tunang perempuan. Tak boleh. Ajak mak pak dia tengok sekali. Tunang jantan belah sini. Pak mertua belah sini. Mak mertua belah sini. Tunang perempuan belah sini. Ha, tengoklah wayang. Kalau tunang jantan dia nak rabar, rabar pak dia. Lagu tu duduk rabat lah panggung. Pak dah kata aku seriku budak ni lagi. Agak-agak tak tahan bagi menikah awal maklum. Letak hak hak molek. Letak hak yang patut bagi menikah. Kan susah. Janji dia mau menikah daripada buat benda haram. Tak usah bagi susah nak hantaran serba satu kasut lah. Nak kasut jam Hempung Aipung Sik Nek no. Duit dua puluh ribu Mapoh hak jatah tu Gaji seribu Munak dua puluh ribu Makan pisang Ni duk cokor masjid Duk tunggu makan pisang Mu tak makan apa Ada mak dia kata Dak aku tunggu pisang Malah ni aku buat cokor pisang ni Duk sebelah dia pun bau pisang Mu tak makan nasi Mak aku simpan duit Dia kata nak dua ribu ni lah ni mak cik oh kita bagi senang bagi nikah nampak semayam molek, nampak baik perangai dia, nampak akhlak dia bagus, mak bapak dia bagus, orang dia pun bagus, bagi nikah. Panggil naik qadi, panggil tu imam akad nikah, buh nasi nasi lemak 10 bungkus jalan. Bukannya susah, nasi lemak 10 bungkus, air masak seorang segelas dah. Tu imam kata ni kira kenuri ni. Ha ni kira kenuri. Susah apa? Janji halal. Kita tak mau nanti bila benda yang haram mereka buat sebelum mereka kahwin mendatangkan anak yang tak cemerlang selepas mereka kahwin. Ah, lepas-lepas kahwin, isteri dia kata bau. Oh, tadi pergi jumpa doktor. Pergi jumpa buat apa? Pergi cek doktor. Oh, terror mu mu yang cek doktor. Patut doktor cek mu. Mu cek doktor kira hebat mu ni. Saya ada kawan tuan-tuan 14 anak sebaya dengan saya umur dia. Tapi anak 14 meninggal 2 tinggal 12. Bayangkan umur 42 tahun ada 12 anak yang masih hidup. Sebenarnya anak dia 14, 2 meninggal. Bayangkan umur sebaya saya 42 tahun tapi ada 12 anak asalnya 14. Tiap-tiap tahun beranak isteri dia. Asal sentuh jadi, saya jadi sentuh. Masa dia memari mari hari raya, dia bawa dua-dua belah anak. Saya jenuh kira. Turun pada van tu, satu, dua, tiga, hui, ramai, empat, lima. Puluh, dua sebelah. Saya pun nak tutup pintu. Eh, saya, saya, saya ada seorang lagi. Dua belah. Tu dia. hanya tuan-tuan. Oh. Saya pun angkat air, letak atas meja makan. Aja coffee table. Saya duduk macam ni, kaki saya duduk masuk bawah ni, bawah langsir. Rasa macam ada orang. Saya pun selak, tengok anak dia duduk cokoh di bawah tu. Astagfirullahaladzim. Macam mana lah dia boleh jaga dua belah orang anak. Malang oh. Yang pak tu saya tak heran, yang mak tu. Hak duk dukung, hak duk tarik kain, duk goreng ikan, hak duk teriak dalam buai. Yang berebut bersikal, mak ni sabar. Suami kerja apa? Jual ubat. Banyak mana nak dapat duit tu tuan-tuan? Anak ramai kerja, menegar bukan tentu. Nak masuk universiti macam mana? Duit tak ada. Sekarang dia mau tubuhkan PTPTN. Itulah tujuan dia. Nak bagi pada kita pinjaman. Supaya masalah anak kita nak mengaji. Masalah anak kita nak belajar. Tak jadi masalah. Nah mau masuk. Buat pinjaman. Buat borang apa semua. Buat masuk. Nanti bayar balik. 10 tahun 6 bulan mu habis belajar. 6 bulan mu bayar lah balik. Hutang kena bayar lah. Nak bagi senang tuan-tuan. Kita bukan orang kaya. Mak motong. Pak motong. Pak pula balik motong. Gim motong lah berlain. Habis duit motong. Kena saman pula pasal ada berlain. Tiap, tak bulan kena potong saman ni. Belum masuk sakit lagi, belum masuk anak nu lagi, anak yura yang nu baju sekolah lagi. Sebab tu dia bagi pinjaman. Makcik jangan susah hati, pergilah belajar anak dapat pinjaman. Alhamdulillah, syukur. Tapi kena bayar lah makcik, oh paksa orang lain pula nak mengaji lepas ni. Hutang, amanah, kena bayar lah. Tapi demo ceramah hari itu demo kata hutang PTPTN tak payah bayar. Sebab dia kata tanggungjawab kerajaan. Jadi hak mana berhutang jangan bayar dia kata. Tu mak cik tak bagi bayar tu. Mak cik oh, cuba ulang balik. Hutang PTPTN. Mak cik sebut apa tadi? Hutang PTPTN. Nama pun hutang. Bila sebut hutang, kena bayar wajib bayar hutang. Berdosa kalau tak bayar. Bukan kata hutang PT-PTN. Hutang kedai runcit tu pun kena bayar. Hutang beli beras pun kena bayar. Hutang beli ni pun kena bayar. Kalau hutang sekupang kena bayar, hutang dua kupang kena bayar, hutang lima kupang kena bayar, hutang yang ni beribu-ribu lagi kena bayar. Dia dah bagi kemudahan untuk kita belajar. Buat. Tetapi kalau kita cerdik. Mula-mula pinjaman. Tapi anak kita belajar betul-betul. Anak kita belajar elok-elok. Akhirnya dia dapat ijazah. Pakai topi sengek tu. Ada ekor pula bawah ni. Pakai jubah pula. Kita pun pergilah dengan laki kita duduk dalam Dewan Convocation. Mau nak pergi mana boleh main? Kombo dia kata. Numpah syahlan. Nak kereta prung pergi. Oh, dia tengok anak dia berkata ambil. Oh, bangga lah. Teriak mak. <laughs> kita tak boleh masuk universiti. Anak kita pun jadilah bau. Bukan anak. Ah, dapat Tengok-tengok mak dia kata, ijazah apa ni? Ijazah kelas pertama. Puh Gi ambil gambar pakai bunga. Kan kau buat kesyen ni mesti jual bunga. Pak pakai bunga, mak pakai bunga duk cokoh depan tu. Lepas tu dia ambil topi dia lepak pula. Hak tajam tu tipu pak ni Tuan-tuan dapat ijazah kelas pertama. Tak payah bayar. -bayar dia bertukar jadi biasiswa. Di mana yang zalimnya? Dia nak suruh kita belajar sungguh-sungguh. Mu masuk universiti mu belajar. Tossoh dok buat benda tak pedah. Belajar betul-betul sampai dapat ijazah kelas pertama daripada pinjaman bertukar jadi biasiswa tak payah bayar. Tuan-tuan, kita takut bila anak-anak kita masuk universiti dia terlibat dengan cinta hari ini orang memperkenalkan nikah muda nikah waktu belajar saya tak larang tapi matlamat mak kita matlamat bapak kita hantar kita masuk universiti supaya kamu belajar bila kamu dah kahwin payah boleh kahwin bila kamu kahwin kamu bukan dapat suami seorang bila kamu kahwin kamu bukan dapat isteri seorang kamu dapat pak mertua, kamu dapat mak mertua, kamu dapat ipar, kamu dapat adik ipar, abang ipar, anak saudara. Anak saudara kahwin, kena balik. Adik ipar sakit, kena balik. Pak mertua duduk di hospital, kena tunggu. Kalau kita belum kahwin, kita cuma ada mak. Mak kandung, pak kandung, adik kandung, abang kandung, kakak kandung. Anak menakan kandung, tok kandung. c kandung. Kalau tok sakit tak apa, tok seorang, mak sakit pun mak seorang. Lah ni dengan sebab kita berkahwin, tanggungjawab jadi berat. Mana nak buat assignment? Mana nak buat tesis? Mana nak exam? Mak pula telefon, mak mertua telefon. Balik cepat man. Balik cepat man. Ayah kamu denggi man. Demam denggi ni. Allahuakbar akbar. Dia kata kat isteri dia Ya kita kena balik <coughs> Ayah abang kena denggi Yang isteri dia nak periksa Balik juga Kalau tak balik Mak tanya Mana bini hang Bini saya nak periksa Lusa mak saya tengah duduk sibuk no. Periksa penting ke Pak mentua penting Dah bergaduh pula Tu yang jadi stres Bukan saya larang berkahwin Saya tak larang pun tapi ini bukan masa yang sesuai untuk kahwin. Adik-adik, jaga kita sekarang ni ada pinjaman. Kita sekarang dapat amanah daripada PT-PTN orang biaya kita. Tiba-tiba duit PT-PTN hampir menikah. Ijazah tak dapat, kantoi bertahun-tahun, bertangguh bertahun-tahun macam mana cerita. Matlamat itu mesti ditargetkan dulu. Baik kita buka ruang kepada penyoal-penyoal untuk program santai bersama pada malam ini. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang bahagia Ustaz, nama saya Omar Fazilah bin Muhammad daripada Kampung Tanjung Rambai. Tadi Ustaz ada cakap berkenaan dengan hukum hukum orang yang tak bayar hutang ni ya. Jadi di sini ada dua keadaan ustaz ya. Yang pertama, peminjam tu dia masih lagi belum bekerja. Dan satu lagi yang dah bekerja tetapi mempunyai pendapatan yang rendah lah dan tak mampu lagi lah dia nak bayar Saya nak tanya lagi pencerahan daripada Ustaz ni, hukumnya. Yang hukumnya bagi kedua-dua ni, dia orang ni tak bayar juga hutang tu. Terima kasih Ustaz. Baik. Terima kasih kepada penyoal kita. Walaupun saya ni bukan pegawai PTPTN, saya pun jawab juga tuan-tuan. Wakil Datuk Syamsul. Apa-apa pun tuan-tuan, kerajaan mana boleh menindas rakyat. Kerajaan yang menindas rakyat tu nama dia komunis. Kita ni bukan negara komunis. Sebab itu nak belajar, nah ada biasiswa. Mu belajar pandai-pandai, mu dapat beasiswa. Kalau mu tak mau beasiswa macam ni, mu dapat pinjaman. Janji mu belajar. Tapi bila mu hutang, pinjaman kena bayar. Okey ustaz, saya tak kerja. Macam mana saya nak bayar hutang? Pergilah jumpa pegawai PTPTN PT, PT eh, duduk bincang. Kita nak minang anak orang pun bincang. Saya datang nak mina anak Tuan Haji Boleh Berapa hantaran? 20 ribu ha? Tapi boleh bincang Harga kereta ni berapa ribu? 10 ribu ha? Tapi boleh bincang Beli kereta boleh bincang Beli anak orang pun boleh bincang Takkan bayar hutang PTPTN Tak boleh bincang Jumpa pegawai dia Saya tak kerja je no, Saya minta kerja tak dapat-dapat juga macam mana saya nak bayar hutang ni Encik oh, Kami ada beberapa skim Kami ada beberapa cara untuk anda buat macam ni Sebab tu tuan-tuan kita hari ni jadi susah Sebab kita tak mahu pergi Kita hari ni jadi pening kepala sebab tak mahu pergi Kita tak mahu tanya Fas ahlu ahla zikr In kuntum la ta'lamun Kita tak pergi tanya pada orang yang tahu kita pergi tanya pada orang yang tak tahu. Ni anak aku ni tak kerja. Macam mana nak bayar hutang PTN tu mak? Untuk sorok bayar lah. Buat dek eh. Mapuh pergi eh. Oh dia dah sebut mapuh pergi eh. Dia tak apa. Lusa dia mapuh. Mati dalam keadaan berhutang. Macam mana? Sebab tu pergi bincang. Dengan bank pun kita boleh bincang. Takkan dengan kerajaan agensi kerajaan takkan tak leh bincang serupalah juga gaji dia kecil kadang-kadang kita ni hutang kereta kita boleh bayar handphone 3000 boleh beli bil handphone sebulan 500 boleh bayar hutang 100 bulan pun tak leh bayar tu yang jadi pelik kesungguhan kita sebenarnya nak bayar tak nak bayar kalau kita anggap itu adalah amanah hutang nombor satu. Nabi Muhammad tuan-tuan dulu-dulu ketika awal-awal Islam sebelum Nabi Muhammad nak semayang mayat Nabi Muhammad tanya pada sahabat dia ni ada hutang tak? Jawab sahabat dia ada hutang ya Rasulullah kalau begitu kamu jadi imam aku nak balik Nabi pada peringkat awal Islam Nabi tak nak jadi imam kepada mayat orang yang berhutang Nabi suruh orang lain jadi imam Punya Nabi tak sukanya pada orang yang berhutang dan tidak membayar hutang. Tetapi bila dia tu tak mampu bayar. Bila dia tak mampu bayar, dia tak boleh bayar. Gaji sikit, gaji kecil. Pergilah jumpa. Bincang, saya gaji saya 700, sewa rumah 200. Ini resit sewa rumah, ni saya punya gaji, slip gaji. Macam mana saya nak bayar hutang. Semua ada jalan penyelesaian kalau kita jumpa pegawai insyaallah kita akan dapat jawapan. Baik kita jemput lagi penyoal yang seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zanariah binti Din dari Kemas Parlimen Lenggong ingin uh, mohon penjelasan dari ustaz, apakah saranan dari sudut Islam kepada orang yang suka berhutang dan bagaimana hendak mengelak daripada berhutang? Terima kasih. Baik, terima kasih. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ada beberapa benda yang menjadikan hidup kita tak tenang, tidur pun tak lena. Nombor satu, hutang. Nombor satu bila kita berhutang, tuan-tuan. Nak bercakap jadi takut. Nak tegur jadi takut. Tuan-tuan berhutang dengan pak mentua. Pak mentua tak semayang. Tobat lahum tak tegur. Tuan-tuan berhutang dengan menantu. Tuan-tuan tak akan tegur dengan menantu yang tak semayang. Orang yang tak ada hutang, dia jadi orang yang berani. Orang yang tak ada hutang, dia berani buat. Tapi orang yang banyak hutang, dia takkan buat macam-macam. Nak beli ni tak boleh, nak buat ni tak boleh. Dia fikir hutang. Sebab itu tuan-tuan, nombor satu hutang. Nombor dua, gadai. Susah gadai, susah gadai. Payah sikit gadai. Barang mah dia gadai, jam dia gadai, handphone dia gadai, motor dia gadai, lama-lama isteri dia pun dia gadai. Orang macam ni juga tidak jadi tenang. Yang ketiga, yang jadi tidak tenang ialah berbohong. Kalau dia berbohong, dia tidak tenang. Kazib, penipu, dia jadi tidak tenang. Sebab itu tuan-tuan, Nabi Muhammad sebut dalam doa, semua orang apa doa ni? Semua orang hampir doa Ya Allah Permudahkanlah aku untuk membayar hutang-hutangku Selamatkanlah aku daripada fitnah dajjal Selamatkanlah aku daripada fitnah dajjal Dan permudahkanlah aku untuk membayar hutang-hutangku Ya Allah Adakah haram berhutang? Tidak Haram tidak Nabi Muhammad pun berhutang Nabi Muhammad pernah berhutang kepada orang Yahudi. Sampai Yahudi itu datang tuntut pada Rasulullah. Di khalayak ramai. Eh hey Muhammad, bila kau nak bayar hutang kau? Yahudi ini kafe. Depan sahabat-sahabat Nabi, dia malukan Rasulullah. Rasulullah jawab, Syekh, bukankah tempoh bayar hutang belum lagi? macam mana saya nak bayar belum aku janji minggu depan yang hendak datang minggu ni buat apa Saidina Umar nak cabut je pedang Rasulullah biasa cantah je kepala orang ni kata dia relax brother brother relax tenang wahai Umar memang aku ada hutang dengan dia tapi janjinya minggu depan bukan sekarang apa jawab Yahudi tadi Ya Rasulullah Aku cuma nak uji kamu. Kalau kamu betul-betul nabi, kamu tidak akan marah aku memalukan kamu di khalayak ramai. Aku cuma nak tengok kamu marah ataupun tidak. Rupa-rupanya kamu tidak marah, maka benarlah kamu adalah nabi. Saya Islam ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masuk Islam tuan-tuan maknanya boleh berhutang walaupun dengan orang kafir sekalipun dengan syarat tidak ada riba dengan syarat bayar dan lunaskan mengikut perjanjian yang telah ditulis ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin faktubuh wahai orang yang beriman bila kamu berhutang hendaklah kamu tulis ikut perjanjian dan ada saksinya yang inilah tuan-tuan hutang dalam agama kita. Wallahu a'lam. Tuan-tuan, di dalam hutang kita, pembayaran balik kepada PTPTN dia kena upah 1% daripada jumlah pinjaman dia setahun 1%. Jadi kalau dia hutang 20,000, 1% maknanya berapa ringgit? Kalau dia pinjam RM20,000, 1% berapa ringgit? Baru RM200. Tak? Bukannya banyak pun. Satu, setahun RM200. Baik. Ujrah ini berasal daripada apa? Ujrah berasal daripada perkataan ijarah. Apa dia ijarah? Ijarah maknanya upah, sewa. Dia buat kerja, kita bayar dia upah. Nama dia Ijarah. Dia naik teksi, kita naik teksi dia, kita bayar dekat dia. Nama dia ujarah, ujrah atau ijarah. Baik. Di dalam kita buat pinjaman PTPTN, mereka mengenakan kepada kita ujrah sebanyak 1%. Upah mereka buat kerja. Depa buat kerja, depa isi borang, depa masuk borang, depa periksa sana, depa cek sini, akaun depa, pejabat depa, bayar gaji pekerja, upah 1%. Maka Majlis Fatwa Kebangsaan pada tahun 2008 telah memberi fatwa bahawa ujrah 1% ini tidak dikira sebagai riba, tidak riba. Dia bukan riba. Riba ni lebihan. Hang lambat bayar, naik lagi. Hang lambat bayar, bunga naik lagi. Hang lambat bayar, bunga naik lagi. Ujrah tak naik-naik dah. Satu peratus tu sampai bila-bila. Rendah -bila. pula tu. Tak menekan. Riba ni macam alung Lambat bayar, bunga saja. Bunga saja. Pokok tak bayar lagi. Bu, Belum bayar bunga saja. Jadi bila majlis fatwa mengeluarkan fatwa ujrah tidak riba. Tak riba. Tapi ustaz ada ustaz kata riba, tanya dia, "Mu majlis fatwa?" Dalam negara kita ada majlis fatwa. Kalau semua ustaz nak jadi ahli fatwa, oh susah. Lepas ni tuan-tuan, kalau ada benda-benda apa, kita tanya direct pada majlis fatwa. Saya sebagai ustaz, saya tak berani jawab. Orang tanya dekat saya, apa hukum menyambut hari mak, Mother's Day, apa hukum? Saya refer majlis fatwa. Apa hukum sambut hari ibu? Apa hukum sambut hari bapa? Apa hukum sambut Maulidur Rasul? Ni bulan depan kita nak sambut Maulid. Ada ustaz kata bid'ah. Ada ustaz kata haram. Ni budak-budak ni duk selawat ni ya na nabiy Muhammad. Ada ustaz kata bid'ah kita baca telkin di kubur. Ada ustaz kata, bina haram, haram, haram. Lama-lama kita duduk lenggong ni jadi pening. Duduk melenggong. Melenggong rumah di lenggong. Duduk melenggong. Nak buat tahlil ke tak? Tahu pak pun ma mati dah. Nak buat tahlil ustaz tu kata harang. Ustaz tu kata haruh pakai duduk pening. Ah, kita ambil komputer. Suruh anak kita buka portal majlis fatwa kebangsaan. Type aja. Apa hukum buat kenduri tahlil? Dia bagi jawapan. Hukum kenduri tahlil harus selagi mana tidak dianggap wajib. Selagi mana tidak dianggap sunat, buat saja. Tanpa ada tiga hari, tanpa ada sepuluh hari, tanpa ada 40 puluh hari, tanpa ada 100 hari. Nak buat, buat. Tak mau buat, sudah. Ha, lega. Pegang yang tu sudah lah. Ni ustaz ni mari ceramah ni. PT-PTN eh, ni pula. Gibubuh pula satu persen. Ni riba ni tuan-tuan masuk neraka. Dia tak tahu tak bayar hutang pun masuk neraka ke? Ha, tak bayar hutang masuk neraka. Tergantung masuk syurga kalau hutang tak dibayar. La tufat tahulahum lahum abwa busama wala yadkhulul jannah hatta yalijal jamal fi sammil khiyat Orang-orang yang ada masalah hutang lah apa semua ni tuan-tuan, bila dia mati, bila sampai di hari kiamat, rohnya bila dia mati tak naik ke langit. La tufattahu lahum abwabus sama. Pintu langit tak terbuka. Ha, bila langit tak boleh pergi, bumi tak boleh duduk, dia jadi apa? Langit tak sampai, bumi tak boleh duduk, dia jadi apa? Tak jadi langsui. Duduk terbang berkata. Dan di hari kiamat dia takkan masuk syurga. Sehinggalah unta boleh masuk dalam lubang jarum. Tuan-tuan ambil jarum ada lubang. Suruh unta masuk boleh tak? Boleh dah unta masuk lubang jarum? Tak. Orang yang ada hutang ni tuan-tuan. Syurga tak boleh. Sampailah dia kena cari di hari kiamat. PTPTN, PTPTN, ha mapoh tuan-tuan. Nak cari mana lah? PTPTM ke ada di hari kiamat? Sebab tu sebelum kita mati, hutang kedai mah kita bayar. Ya sebab ada orang yang saya nasihat, sebab ada orang yang beli emas dengan hutang, yang tulah riba. Riba ni do ada 99 jenis. Tuan-tuan jangan kata riba ni hak alung ya riba ni ada 99 jenis dosa riba dosanya yang paling rendah sekali dosa riba yang paling kecil sekali dosanya macam berzina dengan mak sendiri macam berzina dengan bapak sendiri bayangkan dosa hak paling besar 99 dosa hak nombor satu ni pun hak rendah ni pun macam zina dengan mak. Salah satu dosa riba apa dia? Beli barang emas dengan hutang. Beli gelang tiga kali bayar. Ni kita kata di kampung. Duk beli hutang dengan emas dengan hutang. Itulah riba. Mas kena beli cash, kena beli tunai sebab harga mas dia naik turun dia naik turun Hari ni emas segram 138 ringgit. Kita buat hutang. 4 kali bayar, 3 kali bayar. Masuk bulan depan, emas tu harga tinggi pula. Ha, tak pening kepala tu okey dah. Harga ikut harga lama, harga emas sekarang aduh, dia tak reda. Bila dia tak reda, jadi riba. Ha, jadi jaga-jaga tuan-tuan, jadi makcik-makcik, abang, akak-akak mana nak beli emas ni, beli cash. Jangan duk terlibat dengan hutang bila beli barang mah, Yang ni kena ingat. Jadi riba ni banyak. Lepas ni kita buat ceramah bab riba eh. Ustaz macam mak cik kan beli kain batik tiga kali bayar boleh tak? Macam mak cik Jenak ni di kampung kami dia jual kain batik, selimut, kain pelikat, cadar katik. Tiga kali bayar, dua kali bayar. Kira riba dak ustaz? Ni kain batik mak cik pakai ni empat kali bayar, ni cak semuk. Boleh. Makcik akad dengan harga berapa? Ni lehau aku jual dekat mu kain batik ni harga RM40 selai, 4 kali bayar. Dah, jangan lebih-lebih dah. Maknanya akad masa tu dengan harga RM40. Tapi kalau mu lambat bayar sebulan, RM10 naik. Ha tu riba. Ha, yang tu jenis riba, tapi kalau tuan-tuan akad dengan harga dia yang asal, dengan harga dia RM40, 4 kali bayar, sebulan RM10, yang tu tak apa. Okey ustaz kalau saya beli barang emas Rantai ni harga RM2,000 Saya akak aku beli rantai ni RM2,000 Empat kali bayar Tetap riba Sebab emas tak boleh dibeli dengan cara hutang Oh tuan-tuan Kita kena ingat ni Wa ahalallahul baik wa haramal riba Sebab tu saya kata banyak kali pada tuan-tuan Kita ni bersyukur duduk di Malaysia kita selamat daripada riba. Bayangkan sahabat-sahabat kita di negara lain Bank Islam tak ada Perbankan Islam tak ada Pajak gada Islam tak ada Kita hari ini insurans Islam Rumah pinjaman Islam Pembiayaan peribadi Islam Beli insurans motor secara Islam Insurans Apa nama medical Medical kita Islam Gaji kita masuk hak Islamnya Selamat Rumah ada pembiayaan Islam. Syukur. Kita dah selamat daripada riba. Orang yang makan riba ni di hari kiamat. Tuan-tuan peruk dia sebesar gunung. Berjalan daripada tempat dia dibangunkan, dibangkitkan. Nak pergi kepada masyar. Peruk dia sebesar gunung. Sebesar bukit. Itu macam mana nak berjalan tuan-tuan. Kita mengandung 9 bulan pun nak rebah. Baru sebesar sembilan bulan, tolak pun rebah. Sebesar bukit macam mana? Ha, yang ni yang kita ubah betul-betul. Jadi mudah-mudahan ceramah kita malam ni dapat barakah, dapat kebaikan dan kita buat persiapan. Saya nasihat pada tuan-tuan. Ni anak kita nampak hak lah berjalan pakai baju putih seluar hitam. Dek Wang. Oh Dek Wang. Dek Wang. Ustaz panggil ni, umur berapa tahun? Jawab lah, nu, TV ambil gambar Umur berapa tahun? Sepuluh Tuan-tuan Bawa dia, nu pergi daftar dekat kaunter PTPTN Daftar skim simpanan Tabung nasional Paling murah, dua puluh setiap yang kita laburkan simpanan dia untuk nak masuk universiti. Hak kita masuk tu dia masuk 20 ada orang topak lagi besok. Ini untuk hak kita ni tuan-tuan nak tolong ni. Daripada dia duit raya beli merecung, putus jari. Dapat duit raya pergi beli pistol air, tembak, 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 tembak tu imam. Tu sepak tu imam, bisu budak tu. Lepas ni dapat duit raya masuk tabung simpanan. Masuk tabung simpanan ni kita punya tabung simpanan PTPTM untuk anak-anak sekolah. Kerajaan tolong lagi tuan-tuan. Setiap seringgit yang kita masuk dia mau top up lagi seringgit. Tak ugi tuan-tuan. Dan diluluskan sebagai mematuhi piawaian syariah. Tak ada riba. Jadi ambil tuan-tuan. Daripada demo duk beli top up. Duk beli topak, beli topak, duk beli benda yang tak faedah. Sebulan kita simpan RM20. Sebulan simpan RM20. Habuan mereka nak belajar. Sebab kos akan datang saya rasa makin meningkat. Nu Nak belajar di Mesir pun kena bayar. Nak belajar di England lagi kena bayar tuan-tuan. Nak pergi England nak jadi doktor beratus ribu. Jangan duk kata lah kerajaan kena bagi pembiayaan percuma lah nak pergi sekolah, nak pergi universiti. Pergi England, nak jadi doktor saja 1.5 juta tuan-tuan belanja seorang. Bukan peri, tu England. Eh dia kata ustaz di Sweden masuk universiti peri. Di Sweden rakyat dia 5 juta tak sampai apa. -apa. Bukan yang ramai. Dan cukai setiap rakyat dia 40%. Cukai dia tinggi, dia ambil tinggi cukai, dia bagi pendidikan universiti percuma. Memang budak-budak percuma, tapi cukai mak bapak dia cekik darah. Kita sekarang cukai rendah. Ada setengah ni tak bayar cukai pun dah. Tapi kita bagi PT-PTN. Kalau mu berjaya dengan baik, kalau mu lulus dengan baik, dapat ijazah kelas pertama, tak payah bayar hutang. Free of charge. Yeay. Sebab tu tuan-tuan kita ajak anak-anak kita belajar elok-elok di universiti. Jangan sibuk nak menikah, jangan sibuk nak politik, jangan sibuk tunjuk perasaan. Sibuk belajar. InsyaAllah dapat grade yang bagus selesai masalah hutang. Kita bebas daripada hutang. Cukup tuan-tuan, sekadar itu sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.